Official TV. Adnan Otta melalui nama penanya Harun Yahya pernah menjadi fenomena di seluruh dunia Islam termasuk di Malaysia sekitar tahun 2000. Beliau dikenali sebagai pendakwah selebriti daripada Turki yang membawakan isu-isu Islam dan sains. Sebanyak 300 buah buku beliau terbitkan antara yang popular mengenai penolakan teori evolusi Charles Darwin, The Atlas of Creation, Keajaiban Saintifik Al-Quran, Kaum-kaum yang Pupus dan sebagainya yang turut diterjemahkan dalam pelbagai bahasa. Sumbangannya dalam penulisan dan siaran dakwah persendirian berjaya mencipta populariti hingga pernah dianggap sebagai ulama kontemporari oleh pengikut-pengikutnya. Pengaruhnya yang begitu besar dalam dunia Islam turut menobatkannya sebagai top 50 dalam senarai 500 of Influential Muslim in the World oleh Royal Islamic Strategy Study Center of Jordan pada tahun 2010. Selain itu, beliau turut memfokuskan penulisan penentangan ke atas ideologi Marxist Komunis yang menjadi seorang anti-Semitik pujaan ramai. Namun kerjaya dakwahnya berpuluh tahun itu tumbang apabila segala tindak tanduk di sebalik tabir akhirnya terbongkar apabila beliau ditahan pihak berkuasa pada tahun 2018 atas beberapa jenayah kontroversi. Pada Julai 2018, Adnan Otta bersama para pengikut seramai lebih 150 orang ditahan oleh polis Turki dalam sebuah satu operasi khas besar-besaran atas beberapa tuduhan jenayah berat melibatkan keganasan seksual wan dan sebagainya. Agensi berita Adalah melaporkan beliau adalah pejenayah kewangan paling dikendaki dan lebih 50 senjata dan bekalan peluru disita semasa serbuan. Otta dan pengikutnya menghadapi pelbagai tuduhan jenayah termasuklah menjalankan organisasi jenayah, kesalahan cukai penderaan seksual, pengumbahan wan haram, rasuah keganasan dan cubaan pengintipan politik dan ketenteraan. Beliau mula menjadi kontroversi apabila mengendali dan mengecara rancangan bual bicara A9 TV, sesi pembincangan agama yang berilmiah bersama para penganut lain dan ahli-ahli kumpulan. Kejanggalan dalam rancangan tersebut terselah apabila turut digabungkan sesi menari bersama wanita muda yang digelar Kitten serta menyanyi bersama lelaki muda digelar Lions. Otta juga diketahui menjalani kehidupan serba mewah, sering memaparkan foto-foto dirinya dikelilingi wanita berpakaian seksi. Otta mula membentuk kumpulan pengikut sejak lewat 1970-an dan sering melanggar peraturan yang memaksa pihak berkuasa bertindak ke atasnya. Sebelum penahanan secara besar-besaran itu, Otta juga sudah beberapa kali dibicarakan termasuk atas dakwaan membentuk kumpulan penjenayah tetapi dilepaskan selepas tidak didapati bersalah. Perbicaraannya memaparkan perincian mengeri dan tuduhan jenayah seks yang menakutkan. Otta memberitahu ketua hakim bahawa dia mempunyai hampir 1,000 teman wanita. Seorang wanita dalam perbicaraan yang dikenali sebagai Sisi memberitahu mahkamah bahawa Otta telah berulang kali melakukan penderaan seksual kepadanya dan wanita lain. Katanya beberapa wanita diperkosa dipaksa mengambil pil perancang keluarga. Atas pelbagai kesalahan yang mana sebahagian besarnya jenayah seksual, pada Januari 2021, Mahkamah Tinggi Turki mensabitkan kesalahan dan memerintah hukuman penjara kepada Adnan Otta selama 1,075 tahun. Official TV.